yo. Ayan. Hai, assalamualaikum dan selamat malam guys. Okay bro, okay hari ini kita nak bagi giveaway RM50,000. Okay, tapi hadiah tu kita pecah-pecahlah kepada 120 item. Okay, jadi sebenarnya kami dekat Kuching sekarang. Okay, kita dekat Green Bundle Kuching dekat Moyan. So giveaway ni kita bagi untuk kaki-kaki bundle. Okay, kalau anda tengok yang saya pegang ni washing machine, kita bagi tadi 3. Lepas tu aircon pun ada guys, aircon pun ada. Okay. Lepas tu kita bagi lebih kurang 20 basikal. Okey, 20 basikal. Hamper 20. Basikal ni kita bagi 20. Okey. Hi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, nama saya Win. Saya merupakan co-founder bagi 89 Bundle. Okey, sebenarnya kepakaran kami untuk anda yang baru kenal kami. Okey, kepakaran kami sebenarnya membantu peminat-peminat bundle yang nak dapatkan barangan bundle yang sangat-sangat berkualiti, yang pilihan banyak, yang sangat bersih. Okey, kami yakin bila anda datang ke 89 Bundle tu anda akan rasa bahagia. Okey, hari ni saya nak cerita pasal Green Bundle pula. Okey, kami live daripada Kuching. So Green Bundle ni total cawangan dekat Kuching ada 6. So coming soon lebih banyak lagi lah. So apa yang best dia pasal giveaway RM50,000 yang saya nak share ni. Okey, kita bagi RM50,000. Okey, total semua giveaway tu. So tengok, macam puan ni dapat oven. Senang saja kan? Spend RM50. Masuk lucky draw. Lepas tu Chan menang dapat. Okay. Okay. Waalaikumsalam sifu-sifu semua yang tengah online tu. Okay sifu, hari ni saya nak bagi anda sebenarnya, okay, semangat sikit lah. Okay, 89 Bundle kita akan buat giveaway Pro 2 Axia pada bulan 6 ni. Tapi kami start dekat Kuching dulu. Kita bagi giveaway dekat Kuching 120 giveaway. Okay, senang saja. Macam mana nak dapat tu senang. Chinese ah, Chinese. Isi form ni saja. Okay, okay. Okay, just isi form ni. Okay, isi form. Okay. Ha, yang ni dapat apa ni? Aircon, kereta bukan? Okay guys, 100 orang tolong share video ni guys. Okay. So bayangkan lah, kita bagi TV LED backlight TV ni 60 inci tau. Okay, ni untuk kaki bandel lah. So, senario pemenang tu kami akan simpan dekat ruangan komen. Jadi kalau ada member-member dekat Kuching tu, tolong tag lah. Sebab kami takut-takut kami buat cabutan ni, lepas tu tak tahu pula siapa yang dapat kan. Tapi setakat ni kita dah WhatsApp lah. Tapi hadiah ni kalau tak claim besok, kita akan bagi orang lain lagi lah. Okay guys, so ni TV kita bagi. Okey, sebenarnya hadiah ni kita start daripada Kuching. Jun nanti kami akan bagi pula dekat Miri. So dekat Miri kita planning kita nak bagi giveaway dalam total dalam 35,000 lah. So untuk orang Kuching ni kita bagi dalam 50,000. Okey. So banyak hadiah kak. Akak menang apa kak? Akak dapat aircon? Yes sir, yes sir. Okey. So kakak ni pula akan dapat aircon. Eh? Okey, mana abang tu? Okey guys, tengok ah, kami tengah live ni. Okey, akak ni dan suami dapat aircon pula guys. So aircon dia, jom. Okey, just imagine guys. Blender tadi kita bagi berapa? 20 biji. 20 biji. Okey. Yes. So tengok ah, kami happy betul dekat Kuching ni sekarang. Okey bro. So sebenarnya okey, dekat dunia bundle ni kita try lah untuk buat bundle ni meriah lagi kan. Tengok guys lah. Rice cooker ni kita bagi 20. Blender tu 20. So yang ni 20. Oven ni kita bagi dekat 5 ke 6 tadi. Ni multi cooker ni kita bagi 10. Okay, siapa yang nak vacuum Skyline kan, nak vacuum Raptor kan, nak vacuum Fortuner kan, nak vacuum Ninja King kan, okay, boleh guna vacuum ni, kita bagi free ya. Hamper 20. Basikal bundle tu kita bagi 20. Peti sejuk 170 inci tu macam tinggi saya guys. Ni kita bagi free je tadi. Mesin basuh ni kita dah bagi 3 tadi. Ni paling king. TV 60 inci guys, kita bagi free je.
Okay, semua barang-barang ni kita bagi free ya untuk kaki-kaki bandel. Okay, lagi best. Bulan 6 ni kita akan bagi dekat Miri kereta pula, Pro 2 Axia. Okay, mana nak cari kan? Spend baru dalam RM30. Okay, dalam RM100 spend, tapi potensi untuk menang tu tinggi. So, depan saya ni aircon. Kakak tu akan dapat aircon. Okay, Azlan. Boleh Azlan. Okay, akak satu orang ni akan dapat aircon dengan abang ni. Ini real bang ah? Real bang. Okay, kita tak main-main punya. Okay, TV 60 inci ni saya rasa beberapa minit lagi mungkin dia akan datang lah. Okay. So, untuk abang ni dia akan dapat aircon ni. Okay guys, tolong share video ni guys. Okay, ataupun bagi saya love lah banyak-banyak sikit. Sebenarnya saya dekat sini daripada pukul 10.45 tadi kita sampai dekat Kuching. Lepas tu kita terus lebih kurang dalam pukul 1 tu kita dah umumkan pemenang. So total 120 pemenang tu kita nak habiskan dia lebih kurang dalam 1 ke 2 jam macam tu. Tapi puas hatilah sebab kita dapat bagi barang baik macam ni kan kepada kaki-kaki bandel. So sampai sekarang kita tunggu orang yang datang ambil hadiah. Macam puan ni dia dapat tu. Okay. Happy lah kami di sini ya. Pendek cerita happy lah. Okay. Yes, Achong. Kita dekat Moyan. So, kami nak anda sebenarnya share video ni. Share kan. Okay. Ataupun tag kawan-kawan dekat Kuching. Sebab kami takut lah. Kami tak boleh bagi tahu dorang. Sebab benda ni kalau dapat kami nak hari ni juga kamu orang ambil. Sebab apa? Tak ada tempat nak simpan guys. Okay. Takkanlah kami nak jaga pula kan basikal, aircon ni kan. So, saya nak kamu datang sebenarnya. Cepat sikit. Okay, tengok abang tu. Dapat aircon, guys. Okay. Okay, Syarul. Orang Miri akan dapat kereta nanti pada bulan 6 ni. Kereta, iPhone. Okay, jom. Kita nak bagi aircon ni dekat abang tu. Okay, kita nak bagi abang tu aircon. Abang pasang sendiri, bang, ya. Kos pasang tu dalam 150, iyalah. Kemungkinan lah. Okay, kemungkinan macam tu lah range dia. Yes. So, yang pakai topi putih tu, tu founder 89 Bundle. Jarang-jarang keluar ni. Dia macam dia macam artis juga lah lebih kurang. So macam kami hari-hari kamu boleh nampak kan. Dia kalau hari-hari nampak ni dia macam pelakon utama lah. Tapi hero dia tu jarang-jarang keluar. Okay. Kalau hero Tamil tu kan dia keluar selalu kalah dulu kan. Menang kemudian tu hero Tamil lah. So yang ini hero Cina ni. Yes. Aircon guys, untuk abang ni aircon bang ya. So terima kasih banyak-banyak bang. Thank you. Terima kasih. Yes, terbaik. Okay, kalau dekat Sabah dorong panggil mantul. Mantap betul ya. Okay, nak join cabutan bertuah ni senang saja guys. Datang ke semua cawangan Green Bundle dan 89 Bundle. Spend lah di atas RM50. Lepas tu jangan lupa isi form ni. Jangan lupa isi form ni. Okay. Lepas isi form ni, kami akan panggil anda atau kumpulkan anda untuk cabutan bertuah dia. So, kita akan buat secara cabutan bertuah. Lepas tu, pemenang dia kami akan umumkan. Kalau macam dekat Kuching ni, kita umum melalui WhatsApp group lah. Kita create satu group. 120 orang tu kita info lah, kita share location. Sebab macam dekat Kuching ni, dia punya Green Bundle ada 6 cawangan. Cuma yang hadiah ni boleh collect dekat Moyan saja. Jadi kita akan buat satu grup, kita akan share dekat dalam tu. Okay, kita akan post lah gambar-gambar yang cantik-cantik kan. Okay, saya harap anda tolong share video ni. Okay, kalau kamu yang follow kami bukan daripada Sarawak pun boleh share. Okay, bagi tahu dekat kedai-kedai bandel dekat luar Sarawak ni, bagi tahu lah, try lah buat macam dorang ni kan. Bagi giveaway RM50, bagi kereta. Okay, saya rasa untuk Sabah, Sarawak, Semenanjung, saya rasa ni giveaway paling banyak lah. Untuk kaki-kaki bandel 120 hadiah guys. Lepas tu terdiri daripada TV yang cantik macam ni. TV 60 inci guys. Okay Mosa. Yes, Brunei insyaAllah. Brunei kami try untuk buka. Brunei juga akan datang. Kita dah baru-baru ni kita dah pergi custom, dah pergi immigration sana custom. Kita try untuk bawa masuk. So sekarang kita tengah try cari tempat yang best-best dekat Brunei. Kita akan masuk lah. So ni guys, aircon. Okay, Nur Iman, thank you dek. Okay, thank you Maurice daripada Singapura. Sentiasa follow kami guys. Okay, basikal bundle ni tadi kita bagi RM20. Cantik, memang cantik.
Okay. So yang ni hamper, hamper ni biasalah. Hamper tu biasa. Yang luar biasa tu yang orang nak bagi kau aircon tu. Ha, yang ni yang luar biasa. Nak bagi aircon, nak bagi mesin basuh, nak bagi peti sejuk, lepas tu nak bagi TV 60 inci macam ni. Kalau kamu tak share lagi video ni, sedih aku. Okay. So sebenarnya giveaway ni sempena 10 tahun Green Bundle. Okay, sebenarnya 10 tahun tu bukan senang guys ya. 10 tahun lepas tu berkembang pula sampai Kemiri kan, bukan senang. Okay, yang tu belum campur kira lagi bantu usahawan-usahawan yang daripada Seriaman, daripada Serike, daripada Sibu, daripada Bintulu, daripada Muka. Okay, banyak sebenarnya. Okay, bandel-bandel yang wujud di sekitar kawasan-kawasan kamu tu sebenarnya daripada Green Bundle lah, asal dia lah. Okay, asal dorang ambil barang, asal dorang belajar sistem, belajar sorting kebanyakan lah. So macam kami sendiri pun sudah lebih 10 tahun pun kita belajar banyak juga ya daripada Green Bundle ni. Okay, dorang punya harga, dorang punya konsistensi tu yang mahal tu. Okay, dan paling penting tu dorang punya komitmen. Okay, dorang committed tu untuk bantu orang nak bergaya tu. Okay, konsisten lah tu yang mahal dia lah. Okay, kan kedai bandel banyak tapi ada yang tutup, ada yang buka kan. So ada juga yang nak masuk barang tak alang-alang. Okay, siapa nak tengok dekat dalam ni ya? Tolong komen nak tengok. Saya akan bawa masuk pergi Green Bundle dekat dalam. Okay, Asrul. Okay, Asrul. Yang ni dekat Moyan, dekat Kuching. Okay, saya nak... Kalau ramai nak, saya akan bawa kau masuk dalam Green Bundle Moyan ni. Serius saya cakap. Ini antara ultimate setting lah untuk tahun 2020. Okay. Wow. Yang paling best tadi, 20 rice cooker, 20 blender, entah apa ya yang berpuluh-puluh ni kan. Yes. Yes, thank you Anong. Round dalam seafood. Boleh, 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 boleh. Yes. Okay, ramai nak tengok dalam Green Bundle kan. Okay, jom guys. Okay, kalau tengok setting dia tu, ni memang latest setting lah. Okay, selalu kau pergi kedai bundle, serius saya cakap, banyak baju kan. Boring dah, banyak baju. Tapi kau datanglah sini guys. I tell you guys, full of shoes, slipper, okay, boot. Saya akan try bawa kamu masuk lah. Okay, kita akan try, okay, pergi slow, slow. Okay, yang best dia pasal Green Bundle ni, guys, bukan saja kasut lah, okay. Kalau kau nak tengok dia punya tu, dia punya yes, peralatan, barang rumah, guys, almari pun ada. Akyong, atas sudah tutup kah, Akyong? Atas sudah tutup ya. Okay, besok saya akan try bagi video daripada level 1. Kamu boleh tengok, lebih kurang dalam 10,000 square feet tu semua perabot. Perabot dari Jepun. Best sangat. Okay. So, kamu boleh share lah video ni, guys. Okay. Kamu boleh tengok frame-frame. Okay. Best. Ada family dari Jepun. Entahlah kenapa sangatlah kejam sampai gambar family pun nak buang dalam bundle. Okay. Teruk betul lah orang Jepun ni. Okay. Siapa kenal ni? Okay, Mervin. Thank you, Mervin. So... serius saya cakap, betul-betul ultimate lah ni setting. Okay, setting ni ultimate. Dan taklah boring. Okay, kita boleh tengok. Ha, sijil dia pun ada guys. Teruk betul orang Jepun ni. Okay, buat sijil lepas tu hantar pula dekat kedai bandel. Okay, Harmimi, tolong saya tinggalkan kopi pemenang tu dekat bawah tu. Masukkan dekat ruangan komen pemenang-pemenang giveaway dekat Kuching. Okay, total hadiah dekat RM50,000 ni. Okay, sini best lah guys. Okay, semua ada. Okay, ni barang-barang antik lah yang kita dapat daripada kontainer Jepun tu kan. So tengok lah. So ni barang-barang antik lah yang kita boleh dapat. Samurai, pasu, semua bundle ya, semua bundle. Okay, semua bundle. So tengoklah. Kasut big size pun ada. Saya rasa mungkin size 18 ke 17 macam tu. Okay. Kopi cowboy.
ada. So perabot, yang paling best tuh perabot lah. Okay. So kalau kamu tengok dia punya setting memang ultimate lah guys ya. So saya berani bet kalau dekat Sabah tak ada setting macam ini. Tak ada, maksud saya macam ini, tak ada yang banyak kasut bag macam ni lah, tak ada lah. Saya boleh bet dekat anda semua lah. Okay. Kasut total 10,000 pasang. Bag pula dekat 2,000 pasang. Okay. So kamu boleh share lah video ni. Okay. So 100 lebih orang, dekat 200 orang ni, tolong share video ni guys. Okay. Yang best tadi kan, kita bagi giveaway lebih 50,000 guys. Basikal ni siapa dapat? Oh, basikal dah ada. Okay, kita dah bagi basikal. Kita dah bagi, kita bagi oven macam ni banyak. Okay, assalamualaikum Bang Man. Bang Man Putra Raja Wali, Bang Man. Ah, tengok Bang Man. Kalau Abang Man nak menang hadiah ni Bang Man, abang doa-doa lah. Okay, kita akan bagi banyak sekali ya. Tadi pada bagi berapa? 5 kan? 6? 5. Ini vacuum ni Bang Man. Boleh vacuum lah, kita punya Supra, kita punya Evo dekat rumah tu kan. Yang ni kita bagi 10. Okay, lepas tu basikal 20. Oven ni dalam 5. Ini pun dalam 20 tadi. Okay Fadli, kedai ni dekat Moyan, dekat Kuching. Total Green Bundle ni ada 6 cawangan. Coming soon dekat 8 lah. Ni saya nak bagi tengok sebetulnya. Okay, Green Bundle. Okay, Matang Jaya, Batu Kawa, Demak Laut, Pending, Batu 5, Batu 10, Kubaria. Yes. So, jom kita masuk lagi dekat dalam. Saya tak boleh nak cakap apa lagi guys. Memang full dengan kasut. Mengarut kedai ni. So, kamu boleh tengok lah. Okay? Boleh tengok lah sama ada kedai ni terbanyak kasut dekat Sarawak kah, macam mana kah, boleh tinggal ruangan komen. Okay? So, memang, tapi serius bagi saya, ini antara kedai bandel. Okay, Ijam. Ijam ni dekat Kuching, Ijam. Ijam ni dekat Kuching ni. Okay. Flora, yang ni dekat Kuching Flora. Okay, so total dekat Kuching ada 6 cawangan. Dekat Miri kita ada 2 kan. Satu dekat Riam, akan buka dalam bulan 3 ni. Satu yang dekat Pujut sekarang tengah buka tu. Okay bang, memang paling banyak kasut setakat ni yang saya pernah pergi lah. Memang dekat inilah Batu, apa ni, Moyan Batu Kawa ni lah. Serius memang banyak bang. So selipar pula kan, branded semua, Adidas, Nike. Okay, memang best. So setakat boot-boot tu memang banyak, full kasut. Size dia ni memang besar lah. Sebab kedai ni sebenarnya 2 tingkat. Dekat atas tu dia banyak kepada macam barang-barang rumah, macam perabot macam ni. Okay, ha, tengoklah. Okay, okay. Di Sabah Syahrizal belum ada. Okay Farida, terima kasih Farida yang selalu datang sini Farida. Okay, kamu memang best lah. Okay, siapa peminat Sukajan? Sukajan tu ada dekat atas tu, banyak Sukajan. Okay, ni Sukajan tu dekat atas tu. So barang-barang ni adalah, jangan cakap tak ada kan. Okay, kalau nak yang kepala-kepala, Pearl pun ada. Okay, Pearl pun ada. So best lah guys ya. Ada ni, cantik lah. So yang macam ni dia frame Jepun ni. Ni barang daripada Jepun. Okay. Geng-geng. Okay, geng-geng ni lah. So best. Okay, diorang setting pun power juga. Okay, TV Tokyo. Cap-cap. Okay, kalau nak yang ukir-ukir macam ni pun ada. Okay. Piano ada. Yes. Okay, Shah Fendi. Setakat ni Bintulu tak ada lagi, Shah. Okay, Shah. Cuma yang best dia yang saya nak bagi tengok ni. Barang-barang dapur ni. Barang-barang perabot ni. So, macam ni section dah biasa dah. Kita dah bosan dah tengok. Okay. Section tu yang ultimate, guys. Okay, kita tengok tu. Yes. Kalau tali pinggang tu memang banyak guys. Okay, memang banyak.
Okey, Kinabalu Trusted Seller ni baru satu cawangan tau. Okey, dekat Kuching ni ada 6, dekat Miri ada 2 lagi. So total semua Sarawak ada baru dalam 8 sajalah. Okey, yang tu pun coming soon kita try untuk buka 2 lagi. Dekat Pending dan juga dekat Batu Desa Wira, Desa Wira. Okey. So ni section baju lah, section baju. Boleh guys, boleh boleh. Kamu doakan saja, insyaAllah kita akan try buka Bintulu lebih cepat. Okey, saya harap video ni boleh dijadikan panduan untuk anda yang nak datang ke Kuching. Boleh datang ke Green Bundle, ada 6 cawangan best-best. Okey, saya doakan anda semoga kaya dan berjaya semuanya, insyaAllah. Okey, saya nak anda semua sukses, bro. Okey, mudah-mudahan yang tengah sedih tu dihilangkan kesedihan. Okey. Sekali lagi saya doakan anda semoga kaya dan berjaya. So giveaway ni RM50,000 giveaway untuk kaki selam dekat Kuching. Jangan lupalah tengok nama anda dekat ruangan komen, mana tahu bernasib bagus. Okey guys. Hadiah ni kamu kena claim hari ni juga. Kita tak nak bagi. Okey. Tengoklah TV 60 inci nak bagi. Nak bagi peti sejuk, nak bagi aircon lagi. Okey. Nak bagi aircon lagi guys. Okey. Nak bagi basikal lagi. Banyak nak bagi ni. Macam-macam nak bagi guys. Ni lagi nak bagi, ni lagi ni. Semua nak bagi ni. So pemenang dia total semua dah dah 120 orang. So imagine yang ni yang belum menang lagi. So ni pemenang-pemenang dia. Okay Azwa, thank you Azwa Fatihah. Best, memang best sekali. Okay. Lock TV 60 inci, layan bundle. Kau datang sini Kuching, beli. Nanti kita bagilah hadiah. Kita try lah. Kesha Effendi, terima kasih Sifu. Okay. So TV, mesin basuh tadi kita bagi 3. Lepas tu peti sejuk lagi kita bagi, basikal. Okay, saya harap anda semua happy dengan vlog ni. Okay. So member ni nak claim apa ni? Dapat hadiah apa tadi bro? Hadiah apa bro? Multi rice cooker. Multi rice cooker. So multi rice cooker kau yang ini. Kita bagi dia ni. Okay. Dexter. Hi bro. So kami dekat Kuching bro, bagi giveaway dekat RM50,000 lah. Okay, kita bagi termasuk TV 60 inci LED. Lepas tu multi cooker ni 10 wiget. Macam-macam lah. Pendek cerita, pemenang dia kamu tengok dekat ruangan komen. So untuk orang Miri, standby kereta Pro 2 Axia, standby. Bikin panas ya, bikin panas. Tolong share guys. So saya harap kita jumpa lagi di live video seterusnya. Okay, terima kasih banyak-banyak layan video kami. Okay, sekali lagi tolong komen suara saya jelas ke tak? Saya takut-takut saya membebel dari tadi kan, suara tak dengar. Okay, sedih saya. Sony vacuum. Kalau Sifu Zul boleh dapat vacuum ni, bolehlah vacuum semua kereta-kereta sewa tu Sifu Zul. Okay, bolehlah vacuum. Dexter, kita akan bagi. Ari chill. Bro, saya dekat Kuching bro. Nanti ada masa boleh jumpa-jumpa Sifu semua. Okay guys, kita akan tamatkan kita punya live ni. Okay, tengok bro tu tengah setting-setting hadiah. Yes. Yes, yes, yes. So kasih baring deh. Kasih baring dia kalau ambil gambar. Kasih melintang begitu guys. Melintang, eh? Yes. Biar nampak besar. Okay. Jaga. Okey, untuk aircon tu sebenarnya kita nak bagilah aircon ni Sifu. Kita tadi sedia Sifu, aircon tu kita bagi 3 tadi. 3 kita beli aircon. So yang 2 tu dah diangkat. So tinggal satu lah, satu pemenang dia nantilah malam ni. Kita target bagi hadiah tu malam ni sebelum pukul 9 nak bagi habis ni. Kita dah share dekat dalam grup-grup lah semua. So diorang kena datang lah. Aircon satu lagi. Yes, aircon satu lagi sesuai sangat untuk Sifu Zul punya office. Tapi yang saya nak bagi tahu Sifu Zul sesuai vacuum ni. Okay, bolehlah. Okay, Alianis, thank you guys. Okay bro, saya dekat Kuching. Kita bagi giveaway dekat RM50,000 untuk kaki bundle. Termasuklah TV 60 inci ni. TV 60 inci. LED pula tu. Oh, lepas claim, tu, okay, hamper tu biasalah. Kita dah biasa nampak. Okay. Lepas tu, mesin basuh ni kita bagi tadi 3. Peti sejuk. Aircon lagi. Aircon baru guys, ya. Bukan bundle ya. Okay, bukan bundle. Okey, saya dah live video sebenarnya dah lebih setengah jam. So terima kasih untuk anda yang share.
Untuk anda yang tekan like tu, tekan love banyak-banyak untuk saya. Okey, saya doakan semua semoga kaya dan berjaya insya-Allah. So untuk warga Miri, sabar. Kami akan bagi giveaway kereta untuk orang Miri. So kita kan planning juga mungkin basikal kita nak bagi mungkin 20 ke 30 basikal ke. Mungkin kita nak bagi aircon juga dekat Miri. Okey, thank you very much. Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Okey, jangan lupa subscribe Sifu Win punya channel YouTube. Banyak video best-best tengah naik sana.